See you. Ta-da-da-da-da. Ali. Mana ni? Assalamualaikum guys. Welcome back to Adi Ramli channel. Video-video anda. Okay guys, hari ni kita ada operasi anak anjing guys. Anak anjingnya duduk bawah ni. Seko je maklum. Anjir. Oh, comelnya panah ni. Comelnya ya, kepanasan guys. Jadi kita ambil ni. Okay guys. Dapat guys. Anak anjing ni kita bawa balik. Lepas tu kita serahkan kepada yang nak bela dia lah. Sebab dia kecil ke. Kita latih ya. Kita latih je cari ular guys. Nak? Tapi dalam dalam highlight kita letak dalam ni, tapi kita tak ikat dalam plastik ni sebab kita nak sentuh dulu. Buti. Mana? Dalam ni lah. Tak ada ni lah. Tak payah ni dah. Dah awak dekat elok. Masuk dalam air. Patut senyap air dia buka benda. Apa hal? Merah ayam. Ya. Steady bosku. Tengok tu, kaki silang. Buncit tu. Ta-da-da-da-da. Siang beliau. Bulldog. Okey, jom. Nak muka tu. Ada kain tak dalam. Kain tak dalam tu. Dah, bagi pakai baju dah. Dia pakai baju. Tari baju malam eh. Lidah tercekek kot. Obor itu ke? Oh, belur itu. Berapa tok ni? Oh, setuk. Tengok. Ini apa? Masakan ni dah perlu. Oh, kain dah perlu. Bukit itu berapa tok ni? Berapa belur itu? Tu. Ah, bagi buku itu. Bagi angin. Okey. Ya tak lemah. Jadi ya. Aduh. Ayolah. Lapak beruk tu. Okay guys, anjing ni kita bagilah ke siapa-siapa yang nak. Itu saja daripada diambil channel Hira Biru Anda.